wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Ramadan Al-Karim. Ramadan, salam Ramadan kepada semua dan selamat malam kepada hadirin yang dapat hadir. Pertamanya, alhamdulillah kita bersyukur kerana dipanjangkan usia dan beri kesempatan terutamanya bagi saudara-saudara yang muslim kerana masih beri kesempatan untuk kita tiba di dalam bulan Ramadan. Bulan Ramadan adalah satu bulan yang penuh dengan kemuliaan. Sebab itu sahabat-sahabat dahulu bila bertemu antara satu sama lain senantiasa mengucap tahniah dengan ucapan Ramadan Al-Karim. Dan dengan kedatangan Ramadan akan membawa rahmat yang banyak sekali. Dengan setiap amalan yang baik adalah dilipat gandakan untuk setiap ahli-ahli yang mengerjakan ibadat. Dan saya ingin memetik satu firman daripada Al-Quran, surah Al-Baqarah ayat 183 yang lebih berbunyi, Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi Allah Ta'ala tidak memerintahkan puasa itu seperti mana puasa yang telah diperintahkan oleh orang-orang yang dahulu, hanyalah semata-mata untuk menjadikan seseorang itu tattaqun, orang yang bertakwa. Jadi itulah natijah ataupun falsafah puasa itu, kalaulah diamalkan sebenar-benar puasa oleh setiap orang Islam. Karena puasa itu mampu menjadikan satu madrasah yang membimbing daripada seorang yang bermaksiat, seorang yang tidak baik kepada seorang yang tattaqun, seorang yang bertakwa. Mana apabila seorang sampai bila pun tak akan ke mana, berulang tahun saban tahun, bukan makin baik, makin besar, makin liar anak yang berpuasa itu. Puasa yang kedua adalah puasa al-khawas, puasa orang-orang khusus, orang-orang terutama orang-orang soleh yang puasa bukan sekadar menahan lapar dahaga, tetapi puasa itu adalah puasa mengambil kesempatan di masa di bulan puasa itulah untuk memperbanyakkan amalan. Bukan kata dia nak buat maksiat, yang makruh pun ditinggal sama sekali. Dan itulah yang dikatakan puasa khusus yang insya Allah akan memberi manfaat yang banyak. Tetapi tidak cukup. Ini puasa yang ketiga, ada puasa yang paling tertinggi, dan hendaknya inilah menjadi matlamat kita untuk menuju kepada matlamat yang ketiga ini, yakni puasa khawas al-khawas, puasa khusus, ahli-ahli yang khusus yang diamalkan oleh para nabi, para anbiya dan para salihin. Dan khusus ini bukanlah puasa hanya untuk membuat kebaikan, membuat ibadat semata-mata untuk ganjaran daripada Allah Ta'ala, tetapi bukan ganjaran itu yang dipandang, tetapi keredaan Allah. Allah reda walaupun sekecil-kecil pun kalau Allah suruh. Walaupun sunat kecil, yang orang lain kata alai, ini sunat aja, kecil aja, tapi bagi orang yang mencari keredaan, satu kecil sunat sebesar zarah pun diambil berat. Kerana ada satu firman, walaupun amalan sebesar zarah akan ditimbang dan akan menentukan ketimbangan itu ke arah mana beratnya, sama ada pahala ataupun dosa. Dan puasa orang khusus ini juga tidak kata untuk membuat maksiat, perkara makruh pun tidak buat, sekecil makruh pun tidak buat. Itu jauhlah sekali pada kita. Jadi sekarang persoalannya, apakah kita di manakah kita yang telah berpuluh-puluh tahun mengerjakan ibadah puasa, saban tahun Ramadan pasti datang. Kalau tidak, kita yang pergi dahulu akan bertemulah kita setiap tahun dengan Ramadan. Tapi cuba kita bandingkan setiap tahun
apakah peningkatan dan di manakah tahap kita. Dan matlamat kita kalau tidak tercapai pada setiap tahun, mestilah menuju kepada dan mensasarkan kepada tahap yang ketiga itu, iaitu puasa khawas al-khawas tadi. Kesimpulannya, marilah kita sama menilai kedudukan kita dan cubalah berusaha untuk mendapatkan daripada 3 tahap puasa itu kepada puasa yang paling tinggi, kerana kehidupan kita tidak kekal. Lambat laun tidak hari ini besok, tidak bulan ini bulan depan, tidak tahun ini tahun depan, pasti mati itu akan bertemu. Jadi akhirnya saya ingin sangatlah menyeru kepada kita semua supaya meningkatkan puasa kita menjadi puasa yang khawas. Kalaupun tidak dapat, cubalah berusaha. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.